Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini satu lagi pendedahan menarik berkaitan dengan Tun Mahathir Mohamad yang ramai tak tahu. Rupa-rupanya menurut laporan ini, Mahathir takut dengan bayang-bayang sendiri, dipetik dari MyKMU.net. Beberapa tahun kebelakangan ini, kita melihat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mula mengambil tindakan drastik dengan menyasat tokoh-tokoh ternama serta individu berpengaruh yang disyaki terbabit rasuah. Malah ada antara mereka ini sudah didapati bersalah dan sedang menjalani hukuman kerana terbukti terbabit rasuah. Saudara pengarang, tindakan SPRM ini juga bertepatan dengan hasrat rakyat yang mahu jerung-jerung ini disiasat dan didakwa jika terbukti terbabit rasuah ini juga kerana ada beberapa soalan sembang kopi yang membelenggu masyarakat mengenai bagaimana mereka mampu mengumpul kekayaan luar biasa sedangkan negara juga bergelut untuk meningkatkan kadar pendapatan negara setiap tahun ditambah krisis kewangan dunia selain rakyat yang berdepan peningkatan kos sara hidup saban tahun. Siasatan ke atas individu-individu ini juga berkait rapat dengan pendedahan bahawa mereka memiliki harta yang melampau banyaknya dan hidup mewah. Baru-baru ini juga bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad acap kali mengeluarkan kenyataan membela anak-anaknya susulan siasatan dijalankan SPRM. Amat pelik apabila Tun Mahathir ini mempertikaikan siasatan dijalankan SPRM. Sedangkan beliau juga yang memperjuangkan konsep rule of law sebaik parti komponen di bawah pimpinan beliau memenangi pilihan raya umum yang ke-14. Apa yang menjadi kemuskilan ialah Sebagai rakyat saya sendiri menjadi ragu-ragu sama ada Tun Mahathir ini yang pernah menjadi orang nombor satu dalam pentadbiran negara Bagi tempoh yang lama Memahami konsep rules of law yang beliau sendiri canangkan Atau Tun Mahathir mula berpura-pura kurang bijak Apabila anaknya pula yang disiasat Takkan beliau tidak tahu Siasatan mana-mana agensi penguat kuasa bukan satu bentuk hukuman Kerana hukuman ditentukan oleh mahkamah Sesiapa yang didakwa di mahkamah mempunyai hak untuk membela diri Dan seseorang itu kekal tidak bersalah Selagi tidak dibuktikan bersalah Kepada Tun M, bertenanglah Anda orang terpelajar tak perlu takut dengan siasatan ini kerana Malaysia bukan mengikut hukum rimba melainkan jika takut siasatan dijalankan akan menyingkap sesuatu yang mungkin tersembunyi sekian lama UTV ditulis oleh Ahmad Ibrahim Hussein Alu Setakda Mah Mahadir takut dengan bayang-bayang sendiri Saudara-saudara sekalian Pendedahan ini memang luar biasa. Tambahan lagi, dengan pepatah Melayu mengatakan, berani kerana benar, takut kerana salah. Kalau memang benar, buat apa takut untuk disiasat. Tapi kalau terbukti salah, ay, memang patutlah untuk takut. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu isu paling menarik iaitu berkaitan dengan Najib Tun Razak. Kali ini bukan tentang tahanan di rumah. Tetapi ini pula tentang dana RM26 bilion yang menjadi isu besar dalam negara ini melibatkan 1MDB. Jumlah yang bukan kecil, jumlah yang luar biasa besarnya. 26 bilion itu kalau diguna untuk pelbagai perkara pasti membuatkan negara ini maju rakyat menikmati kemakmuran dan sebagainya tetapi kerana sakau menyakau maka ianya menjadi kontroversi yang besar dana RM26 bilion datang dari mana? kalau selama ini kita mendengar kononnya ada naratif, ada cerita kononnya dana itu datang daripada putra Arab Saudi Rupa-rupanya ini kenyataan terkini yang kita terima daripada melisik ini dana 26 bilion dalam akaun Najib bukan daripada putera Arab Saudi. Wow, ini satu jumlah yang bukan kecil yang ada dalam akaun Najib. Kalau anda ada uang yang dimasukkan dalam akaun bernilai 26 bilion, anda nak buat apa? saya kalau anda tanya saya tak tahu nak buat apa kerana tak pernah terfikir punya mil duit 26 bilion tapi ini pendedahannya Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur hari ini diberitahu bahawa suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia SPRM tidak memperoleh sebarang dokumen sokongan daripada dua putra Arab Saudi berkaitan ketulinan empat surat dikaitkan dengan derma Didakwa diberikan oleh kerabat diraja Arab Saudi kepada Datuk Seri Najib Razak. Penguasa kanan SPRM Nur Aida Arifin 37 berkata, pihaknya telah pergi ke Istana Riyadh pada tahun 2015 bagi mengadakan pertemuan dengan dua putera Arab Saudi bagi memastikan ketulinan empat surat yang dikaitkan dengan derma 2.6 bilion itu. Tiada dokumen menunjukkan transaksi berkaitan dana yang dimasukkan dalam akaun bank Najib adalah datang daripada dua putra Arab Saudi itu katanya. Beliau juga berkata demikian ketika disoal balas peguam Tan Sri Muhammad Safi Abdullah yang mewakili Najib pada perbicaraan kes rasuah dan pengubahan wang haram dana RM2.3 bilion milik 1MDB yang dihadapi bekas perdana menteri itu. Saksi pendakwaan ke-49 itu menjelaskan bahawa kedua-dua putra itu tidak memberi keterangan berhubung dana yang dimasukkan ke yang didakwa masuk ke dalam akaun bekas perdana menteri atas alasan protokol diraja. Mereka hanya menunjukkan pasport untuk tujuan pengecaman dan tiada salinan dibekalkan katanya. Nur Aida berkata pegawai SPRM yang telah pergi ke Riyadh pada ketika itu adalah Assistant Commissioner SPRM Muhammad Nasharuddin Amir, Pengarah Bahagian Pengubahan Wang Haram dan Pelucut Hakan Harta, SPRM Fikri Abdul Rahim, Timbalan Ketua pesuruhjaya SPRM Datu Sri Azam Baki, dan Tan Sri Zulkifli Ahmad yang ketika itu sebagai wakil pejabat peguam negara. Nuraida juga tidak menolak cadangan Muhammad Safi bahawa kesemua mereka pegawai SPRM itu boleh dipanggil sebagai saksi dalam kes ini kerana mereka adalah pegawai yang berjumpa dengan dua putra Arab itu dan relevan untuk perbicaraan ini. Najib, 70 tahun berdepan empat pertuduhan iaitu menggunakan kedudukan beliau untuk memperoleh suapan berjumlah RM 2.3 bilion dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah sama. Perbicaraan di hadapan Hakim Datuk Collins Rowland Square bersambung esok. Ramai juga uh, netizen yang mengatakan bahawa buatlah buat apalah Najib nak memohon uh, pertahanan rumah sedangkan kes-kes yang lain pun belum selesai lagi kata mereka Bayangkan kalau Najib didapati bersalah pula dalam kes 1MDW ini Apakah pula yang akan terjadi dengan tahanan rumah Najib itu Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Bye-bye Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Naziling Unity Channel. Kalau kemarin Muhyiddin Yassin menyelar Perdana Menteri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri yang bodoh jika tidak tahu apa-apa tentang uh, tita tambahan Edin titah tita tambahan pen, uh, tahanan rumah Najib, ini pula balasan balik daripada Fahmi Fazil untuk Muhyiddin Yassin. Fahmi Fazil kata bawa balik menantu dulu Muhyiddin baru cakap tentang tata kelola tentang uh, kerajaan perpaduan yang ada sekarang ini dan di ruangan Malaysia kini juga menulis membalas Muhyiddin Yassin yang menyelar Anwar Ibrahim dengan gelaran yang tak senonoh itu dengan um, setiausaha politik Perdana Menteri Muhammad Kamil mengatakan bahawa Muhyiddin agak biul tak faham peranan fungsi lembaga pengampunan Jadi hari ini Ramai netizen yang sangat bersetuju Ramai juga netizen yang men-share video-video seperti ini Supaya lebih ramai orang tahu bahawa Muhyiddin lah yang patut bertindak lebih dahulu Memahami tentang undang-undang Malaysia Khususnya membawa balik menantu beliau yang selama ini Belum balik ke Malaysia lagi Dan dianggap sebagai melarikan anak diri kata mereka Muhyiddin Yassin kalau betul pintar dan bijak pandai bawa dulu balik menantu yang melarikan diri itu barulah nak komen sana sini kata mereka nanti terkomen diri sendiri terjerat diri sendiri terkena di muka sendiri meludah ke langit kena batang hidung sendiri kata netizen lagi Menteri Komunikasi Fahmi Fazil menyatakan Presiden Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin agar membantu menjemput anak menantunya kembali anak menantunya untuk berdepan dengan siasatan kata netizen kalau benar menantu Muhyiddin tak salah kenapa takut kata mereka berani kerana benar takut kerana salah tindakan melarikan diri itu seakan-akan beliau memang tahu beliau salah kata netizen jadi kalau betul tak salah baliklah ke Malaysia anda pasti akan menang dalam mahkamah kata mereka sebelum beliau beri apa-apa komen kata Fahmi saya sarankan Muhyiddin Yassin bantu pihak berkuasa jemput kembali his son-in-law who is on the run kata beliau don't talk about KKB dan PRK kata beliau lagi dalam bahasa Inggeris beliau kata bring back your son-in-law and then you are in a better position to talk because he is a fugitive from justice kata Fahmi lagi. Fahmi juga menambah sepatutnya sebagai seorang pemimpin apalagi bekas Perdana Menteri beliau sepatutnya menjadi teladan kepada ramai orang berkaitan dengan perundangan Malaysia. Fahmi Fazil kata Muhyiddin seharusnya menjadi contoh baik dan arahkan menantu balik ke Malaysia dan berdepan siasatan yang telah pun dimulakan. Jika beliau gagal lakukan ini, iaitu perkara paling asas di muka bumi, beliau tidak ada moral standing to talk about anything else, kata Fahmi. Fahmi berkata demikian sebagai respon kepada Muhyiddin yang mendakwa bahawa kerajaan perpaduan dalam keadaan retak menanti belah berikutan isu titah diraja Eden Doom dalam kes mantan Perdana Menteri Datu Seri Najib Tun Razak. Untuk makluman semua, menantu Tan Sri Muhyiddin Yassin iaitu Datu Sri Muhammad Adlan Berhan meninggalkan Malaysia pada 17 Mei tahun lalu. Dah hampir setahun dah tak balik-balik Malaysia. Adam disiasat oleh SPRM dan berdepan kes rasuah dan penyelewengan berhubung projek berkaitan pendaftaran pengambilan serta penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Saudara-saudara sekalian, sebelum kita berpisah, sila tinggalkan komen anda untuk isu pada hari ini yang amat panas ini. Adakah anda juga bersetuju dengan kenyataan Fahmi bahawa bawa balik dulu menantu baru banyak cakap. Jangan banyak cakap kalau tak bawa menantu balik dulu, kata Fahmi Pazyer. Ramai uh, ramai netizen kata ini yang patut Muhyiddin buat daripada banyak cakap bawa balik dulu anak menantu. Jangan sampai orang lain pula tiru tindakan Muhyiddin Yassin Kata mereka dengan pepatah Kalau guru kancing berdiri, anak kancing berlari-lari Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Bye-bye Selamat pagi, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Kalau kemarin Muhyiddin Yassin menyelar Perdana Menteri Anwar Ibrahim Sebagai seorang yang dengan tanda petik kurang bijak jika tidak tahu tentang Edim Doom, uh, titah tambahan yang di pertuan agong, ini pula balasan untuk Muhyiddin Yassin. Beliau menggelar Anwar Ibrahim dengan tanda petik perkataan yang saya pun tak berani nak cakap kurang bijak. Kalau tak tahu apa-apa kata beliau kali ini beliau kena balas semula. Apabila seorang daripada uh, setiausaha politik Perdana Menteri Iaitu Muhammad Kamil Abdul Munim Tampil menemplak Muhyiddin Yassin Yang didakwanya sebagai biul ha, Kalau kemarin Muhyiddin kata Anwar Ibrahim Dengan tanda petik kurang bijak Atau dengan perkataan yang uh, tak sononoh itu Mengatakan uh, perkataan itu Beliau pula kena balas balik dengan kata di Malaysia kini Muhyiddin agak biul tak faham peranan fungsi lembaga pengampunan kata setiausaha politik Perdana Menteri Muhammad Kamil Kemarin ada juga netizen yang menyatakan bahawa kalau benar Muhyiddin itu bijak pandai kata mereka bagaimana Muhyiddin boleh ditumbangkan oleh rakan sahabatnya dalam kerajaan perikatan nasional uh, pada waktu dia menjadi perdana menteri sehingga dia terpaksa letak jawatan kata mereka Setiausaha politik Perdana Menteri Muhammad Kamil Abdul Munim tampil menemplak Muhyiddin Yassin yang didakwanya sebagai biul dan tidak faham tentang fungsi lembaga pengampunan susulan kritikan bekas Perdana Menteri itu terhadap Anwar Ibrahim. Dia juga mendakwa bahawa kerajaan madani hari ini bukan seperti kerajaan Perikatan Nasional Perikatan Nasional PN yang gemar mengundang duka cita istana sebagai mantan Perdana Menteri agak biul dan memalukan jika Muhyiddin tak faham peranan dan fungsi lembaga pengampunan dan prerogatif yang di Pertuan Agong. Hadam perlembagaan sendiri dan kurangkan bergantung pada teks yang disediakan katanya kepada Malaysia kini. Muhammad Kamil mengulas kenyataan Muhyiddin yang melabel Anwar sebagai Perdana Menteri yang bodoh jika dia tidak tahu berkenan dakwaan kewujudan titah Edin Doom agar Najib Razak menghabiskan hukuman penjara menerusi tahanan di rumah. Sebelum ini, Anwar berkata bahawa afidavit yang difailkan oleh Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zaid Hamidi untuk menyokong usaha Bekas Perdana Menteri Najib Razak menjalani baki hukuman di bawah tahanan rumah dibuat atas kapasitinya sebagai Presiden UMNO. Ketika berkata demikian Anwar menegaskan bahawa kerajaan tidak akan campur tangan dalam keputusan lembaga pengampunan dan menegaskan bahawa titah yang dipertuan agung semasa mesyuarat lembaga adalah muktamad dan tidak boleh dicabar. Muhyiddin sebaliknya membidas Anwar dan melabelnya sebagai Perdana Menteri yang bodoh. Mengulas lanjut, Muhammad Kamil bagaimanapun mempertahankan pendirian bahawa kerajaan tidak akan campur tangan dalam urusan yang di Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja. Ini beza kerajaan Muhyiddin dan kerajaan hari ini yang menjunjung dan hormat kepada institusi diraja. Segala keputusan dibuat melalui tata cara dan penuh adab meneru, menurut, perlembagaan. Tidak seperti tindakan kerajaan Muhyiddin yang menarik semula ordinan darurat yang mengundang rasa duka cita Seri Paduka katanya. Ketika pentadbiran Muhyiddin Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bilal Shah melahirkan rasa duka cita baginda dengan pengumuman pembatalan ordinan darurat di Parlimen. Ramai pihak sebelum ini berpendapat pembatalan tersebut dibuat secara tidak berperlembagaan. Dalam afidavit yang difailkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 9 April, Zahid yang juga timbalan Perdana Menteri menyokong dakwaan Najib mengenai titah tambahan diraja supaya baki hukuman penjara digantikan dengan tahanan rumah. Zafrul kemudiannya berkata terdapat kesilapan fakta dalam affidavit Zahid dan dia akan mendapat nasihat undang-undang dan menulis kepada Mahkamah Tinggi untuk membetulkan kesilapan itu. Ditanya mengenai titah tambahan itu Anwar Enggan mengulas dan sebaliknya berkata ia adalah bidang kuasa lembaga pengampunan beberapa komen daripada netizen pada ruangan Malaysia kini ada yang kata rindu zaman Najib ada juga kata yang sini sakau yang sana pun sakau Perdana Menteri X terbaik berbanding yang lain kata beliau Muhyiddin Taula jangan cakap yang bukan-bukan kata beliau ada mesyuarat ke macam mana boleh tambah-tambah-tambah kata Violet Tok Mudin kata biul atau tidak jika perikatan nasional boleh batalkan pengampunan penyakau besar negara dan kekalkan hukuman asal saya akan pangkah PN dan pada PRU nanti kata beliau tapi kalau tak boleh malaslah nak memangka semua sama je tak boleh buat apa-apa kata beliau sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe bye bye